korang masih okey ke dekat situ? Masih lagi nak dengar ke apa yang korang nak share? Harap-harap korang masih nak dengar lagi lah, sebab ini sangat penting untuk menghargai penat lelah kita dari Isnin sampai Jumaat bekerja, and kita kena macam release tension kita di hari weekend, kan? Okay. Bila kita dah berkumpul tu kan, Colin memang tahu sangat lah, sebab Colin pun ada kawan juga, macam ada geng. Bila kita lama sangat, sebab dulu Colin belajar kan, macam weekend tu memang kita akan jumpa. And bila dah jumpa tu, bercakap and macam-macam lah yang kita boleh buat. Okay, why not bila kita dah sampai dekat rumah yang kita plan nak pergi tu, nak buat aktiviti kita tu, masa kita macam tengah borak-borak ke apa ke, mungkin ada salah satu daripada kawan kita ni, dia pandai make up. And macam ada kelebihan masing-masing lah. So dekat situlah kita share kita punya knowledge antara satu sama lain. Kawan-kawan juga kan. Kita belajar dari dia apa yang dia tahu tentang contohlah make up. Mungkin dia boleh ajar kita masa weekend tu. Means macam hari Isnin tu kita dah boleh make up sendiri, make up yang betul macam mana. Itu salah satu yang penting bila kita macam masa bonding time kita bukan macam kita buang dengan benda-benda kosong je, tapi kita boleh belajar something new. Okay, banyak lagi sebenarnya yang kita boleh buat. Dia tak semestinya macam perempuan je, macam lelaki pun mereka pun ada dia orang punya sendiri aktiviti macam plan. Tapi yang Colin cakap ni lebih kepada perempuan lah, sebab kalau perempuan ni Colin lebih macam lebih tahulah, sebab Colin pun perempuan. Okey, kalau korang nak tahu lagi apa yang perlu korang buat untuk menjayakan aktiviti korang, macam untuk membuat korang punya weekend ni happening and happy gila-gila, korang kena stay tune hanya di My Campus Radio. Jom berubah bersama. Okay, tadi Colin Colin sebut macam pasal share-share, sharing is caring. Tapi jangan pula korang tershare korang punya boyfriend kan. Walaupun kawan, memang kena marah lah kalau kita nak share-share yang tu, kita tak boleh share kan. Okay. Sementara macam kita share-share kita punya opinion ataupun pengalaman ataupun macam kita punya knowledge tentang sesuatu benda tu, mungkin salah satu daripada kawan korang tu bolehlah pergi buat makanan ke. Kalau tak pun boleh juga macam order something untuk korang, macam sambil korang borak-borak tu adalah benda yang korang makan. And macam Colin betul-betul feel lah bila Colin cakap je, and Colin feel, sebab Colin pun ada kawan. And bila Colin jumpa kawan Colin, memang tak ingat dunia. Macam tu lah juga dengan korang. Nanti kalau korang apply benda ni and follow apa yang Colin cakap ni, memang weekend korang best gila-gila. Yelah, sebab orang yang sekepala dengan kita and kita berjumpa, dah 5 hari tak jumpa, macam 5 tahun kan. Memang Colin faham sangat lah tu. Macam Colin cakap tadi, korang boleh buat homemade pizza ke apa ke. Sepanjang hari tu memang korang bonding time sangat-sangat, macam korang memang akan bersama-sama berborak and korang buat apa yang korang suka. Memang best. Okay, so korang kena stay tune hanya di My Campus Radio. Jom berubah bersama. Okay, Colin dah tak sedar pula macam sekarang ni adalah jam-jam yang terakhir Colin akan bersama korang untuk hari ni. Untuk hari ni je lah, tapi minggu depan Colin ada lagi, jangan risau. Colin akan nak temankan korang juga minggu depan. Okay, kepada korang yang dah dengarkan Colin dari tadi, dari pukul 8 tadi, Colin nak ucapkan terima kasih sangat-sangat sebab dah macam meluangkan masa. Kira meluangkan masa lah tu. Walaupun kita tak jumpa, tak nampak antara satu sama lain, Colin appreciate. Okay. Apa yang Colin dah share tadi, Colin harap benda tu macam membantu korang untuk membuat planning yang baik-baik untuk weekend korang. And Colin harap korang enjoy your weekend. Okay. So untuk topik minggu depan, kalau korang nak tahu Colin akan bincangkan tentang apa, korang kena dengarkan My Campus Radio. Jom berubah bersama. Bye.